Salam semua, kita bertemu lagi dalam reaction drama Siri Anda itu tadi ni episod ke-62. Jom. Assalamualaikum. Mama, Mama. Hai, Mama, Mama nak balik. Lupa rindunya. Isha sayang. Nah, ambil ni. Yeay, pakai coklat. Thank you, Mama. Thank you, Mama. Sudah. Su. Ha, ya. Mama, sehat. Sehat. Apa re? Okey, mula-mula sekali mesti ramai penonton tak puas hati bila Alia berbaik dengan Azril semula. Banyak main tarik-tarik lah drama sini ni. Sampai orang kata Alia ni bodoh. Sebab dia satu-satunya perempuan bodoh pak kata Azril. Entah bagi je lah hari tu, dia ni pun satu lembik sangat. Lepas ni mengandung lagi, lepas tu kena belasah lagi, lepas tu berkobar-kobar nak bercerai. Lepas tu rujuk balik. Dia bagi kesan dekat penonton sebab bila tengok cerita macam Andai itu tadinya, tengok adegan macam ni, tengok watak Alia yang kembali kepada Azril, mereka merasakan drama Siri ni merendah-rendahkan kaum wanita. Jadi mereka malas nak tengok. Mereka nak tengok satu figura yang kuat lah. Saya rasa mungkin sebab tu mereka beralih kepada drama Siri lain. Contohnya macam drama perempuan itu di saluran tonton dengan watak Khalis yang lebih kuat lah, ada a sense of woman empowerment gitu. Jadi diorang tak boleh tengok adegan-adegan macam ni Alia ni. Tapi nak buat macam mana sebab drama ni lambat dibuat. Kita faham drama Siri ni Andai itu tadinya ialah adaptasi daripada novel Siti Rosmizah, dan bukan novel baru, novel pertama dia yang mengangkat tema ni lah, daripada pengalamannya sebagai peguam syariah, kes-kes rumah tangga lah. Dan boleh kata berdasarkan kisah benar jugalah. So bila dia cipta watak Alia ni, dia jadi template pada watak-watak wanita teranaya dalam novel seterusnya. Tapi novel lain yang dibuat dibuat drama siri. Drama ni lambat buat. Jadi bila kita dah tengok ni, kita rasa macam klisyenya watak ni, benci lah watak ni. Asyik watak wanita yang teranaya, watak wanita yang isteri yang bodoh macam Alia, macam gitu sekali. Tapi saya apa? Macam yang saya jelaskan, benda tu lambat dibuat. So kena hadaplah drama ni. Kalau tak, kena tengoklah drama lain. Gitu. Okay, kita jumpa lagi dalam episod seterusnya esok. Sekian.